Okay, yang mana berminat nak beli SUV ataupun 4-wheel, boleh tengok video ni. Kalau berminat, boleh beli dekat tempat kami. Kalau rasa harga mahal ke ataupun tak minat, tak ada masalah. Kalau boleh tengok video ni, boleh support kita. Yang mana berminat, boleh call nombor ni ya. 017-27-37-877. Okey. Okay, yang ni tahun 2008. Yang ni Ford Everest second model ya. Bukan first model, yang ni second model. 2.5cc 4-wheel. Kalau 2008 dia dah facelift ya. Dia dah model kedua. Kalau facelift, lampu belakang dia lain. Dia ada spoiler. Dia beza ya. Bumper belakang pun lain sikit. Spot rim dia pun lain. Body cantik ya. Memang body cantik. Cat kemas lagi, cantik lagi. Kita dah body, satu body dah polish ya. Dah polish satu body. So yang second model, depan dia lain eh. Depan dia lain, dia facelift, grill depan dia ada chrome. Kereta ni banyak benda chrome eh. Side mirror chrome. Ni grill dia semua chrome eh. Depan dia nampak garang juga. Dia lebih kurang sama macam Ford Ranger ya. Ford Everest dengan Ford Ranger lebih kurang sama saja, cuma belakang dia penuh benda tu dengan bentuk dia. Lepas tu bumper depan lain. Kalau Ford Ranger, bumper depan dengan grill dia lain. Itu saja beza dia. So masa baru beli kereta ni eh, harga ni RM170,000 lebih kurang macam tu eh. RM170,000 Ford Everest ni. Sekarang harga memang dah murah dah. Bukan RM70,000, bukan RM50,000. Sekarang kita nak RM29,000 saja. RM29,000, siap tukar nama, siap Puspacom. Kereta memang cantik. Kalau Ford Ranger, model yang sama ni, Ford Ranger 2008 pun, harga lebih kurang dekat RM80 lebih, RM90,000 je. Dua kali ganda ya. Ford Everest ni dua kali ganda harga. So kita tengok dalaman. Dalaman untuk 2008 ni memang warna dia warna cerah, warna mewah. Warna krim ya. Dalaman dia memang cantik, mewah. Untuk Everest first model, colour dia hitam. Yang ni colour cerah. Lagi satu, dia punya dashboard lain ya. First model dashboard lain, yang ni second model dashboard macam ni. So ni seat leather. Seat leather Ford, kita bagi tahu ya. Dia punya leather memang cantik, tahan. Tapi cuma kena panas jadi macam ni. Tak boleh parking kat panas sangat ni. Dia cepat crack. Memang cepat crack. So ni belakang. Belakang memang cantik. So seat belakang memang tak payah buat apa-apa, cantik lagi eh. So kalau kita bagi tahu eh, nak beli Ford Ranger ataupun Hilux ke apa-apa yang jenis pickup, okey. Selalunya pickup punya seat dia tak macam ni eh. Dia tegak eh. Dia memang menegak seat dia. Kalau kita nak long distance memang sakit bahu eh, sakit belakang eh. Kalau macam ni dia dah SUV, nak pakai 4-wheel pun boleh. Dia punya seat kita boleh ke belakang eh. Nak baring macam ni pun memang selesa. Memang selesa. Itu ada kelebihan dia. Kelebihan dia boleh baring kat seat.
yang penumpang belakang selesa. Lagi satu, aircon dia. Dia depan pun ada aircon, belakang pun ada aircon, boleh adjust. Belakang ni pun ada aircon. Nampak lah. So sampai ke belakang kita duduk pun memang sejuk. Aircon dapat. Dapat rasa. Dia lebih kurang sama je panjang dia. Lebih kurang sama. Kalau Ford Ranger pun lebih kurang sama je. Kita boleh tengok . Kalau seat highlight dia. Dia tegak . Tak boleh nak baringkan pun tak boleh. Memang sakit badan belakang. So kalau kita nak duduk belakang pun, sebab ada yang customer beli highlight macam ni, dia akan pasang kanopi. Tapi tak boleh duduk. Pasang kanopi nak letak barang. Yang ni pun boleh letak barang. Yang ni pun memang boleh letak barang . Okay, kereta ni ramai yang tak tahu. So ada yang beli model ni sebab seat belakang ni boleh cabut . Seat ni kalau kita nak lipat pun boleh, nak letak barang. Kalau nak luas lagi, kita boleh keluarkan seat ni. Just tekan benda ni dengan unlock benda tu, boleh keluarkan seat ni, kita boleh ambil barang. Kereta ni nak bawa barang boleh, nak bawa durian ke apa ke tak ada masalah. Tinted semua belakang hitam, boleh bawa barang. Nak pakai SUV pun boleh, nak pakai buat family pun boleh. Serba guna kereta ni. Harga RM29,000, siap Puspacom, siap tukar nama. Sporim original lagi. Tayar dia bunga memang tebal. So boleh tengok kereta ni panjang dia. Nampak luaran memang nampak panjang lah kereta ni, tapi time bawa memang apa, kita rasa tak panjang sangat lah. Memang selesa . Ford Everest ni boleh beli. So kalau nak buka seat belakang ni memang senang . Yang mana nak bawa pergi apa, naik camping ke apa ke, nak bawa barang ke, senang je buka seat. Buka Din. Memang satu tangan je boleh buka . Tu dia clip dia. Unlock, okay. Angkat. Okay, turun keluarkan. Berat tak, Din? Tak berat? Memang tak berat . So, belakang dia luas . Korang nampak tak? Besar ke tak besar? So, memang luas. Memang besar. Kereta ni memang sebelum ni bawa family je . Bukan bawa barang ke apa . Sebab dalaman dia memang cantik lagi. Cuma ada kotor-kotor sikit saja. So ni aircon belakang pun semua ada . Okay, kita tengok enjin sekarang, jom. Okay, ini enjin Ford Everest . Model ni dia enjin TDCI. Memang enjin dia tahan lasak. Enjin dia memang padu . Ni turbo . Dia laju dia lain macam . Dia tak sama dengan highlight ke apa tak . Yang ni memang lagi laju. Nampak je kereta standard macam ni, tapi pick up memang padu. Top speed pun memang puas hati. Ni enjin dia boleh tengok. So nampak kotor . Kotor-kotor ni semua masih ori, tak ada accident lagi. Ford lagi. Bateri tahun 2020, boleh pakai lagi. So memang ori . Kereta ni. Colour asal pun colour silver . Nampak garang ke tak garang kereta ni?
sesuai ya dengan harga RM29,000 ni. Korang memang dapat barang, bukan barang rosak ke apa, tak ada ya. Barang ni terus boleh pakai ya. So macam Toyota Hilux ni tahun lama 2006 harga RM40,000. Ni 2006 RM40,000. Yang ni tahun 2008 tahun baru tapi harga murah. Masa beli 160 lebih kat 70 macam tu. Yang ni masa beli Hilux murah lagi. Cuma Hilux ni market value memang tinggi ya. Kita jujur bagi tahu. Okay, Toyota Hilux ni walaupun kereta dia condition dia teruk macam mana pun memang orang beli. Sebab market value dia memang tinggi. Lagi satu dia orang cakap apa, tahan lasak. Spare part dia pun okey. Cuma model Ford ni kita bagi tahu jujur boleh pakai, tak ada masalah. Kereta ni memang ramai orang pakai ya. Cuma model ni tak berapa kekurangan masalah dia. Dia bagi enjin tak ada masalah ya. Bagi saya enjin gearbox memang jarang masalah dia. Cuma sensor. Model ni sensor ada problem. Sensor apa yang problem kita bagi tahu. Selalunya Ford Ranger ataupun Ford Everest benda ni. Ni 4 wheel ya. Kita bila pusing kat 4H ke 4L ke, kadang-kadang bukan kereta ni ya, kereta lain saya bagi tahu. Benda ni tak jalan dekat meter, tak keluar 4H 4L. Bukan maknanya gearbox rosak. Dia punya sensor rosak. Untuk model ni memang sensor selalu problem. Tapi boleh pakai, tak ada masalah. Dia jalan, gearbox semua jalan. Cuma sensor keluar kat meter ke, macam tu saja. So itu saja. So korang boleh tengok eh, dengan Hilux dengan ni harga murah. Tapi korang kena tahu yang ni nama Ford, tu saja. Dia harga sebab ni saja. Harga dia murah sebab Ford. Kalau Toyota memang mahal. So kita test drive kereta ni, kita tengok dia punya suspension, dia punya speed macam mana. Jom. Okey, ni dalaman dia. Yang ni memang nampak smart dah. Dia punya style design dia memang nampak garang dashboard ni. So dia gearbox macam biasa 1 2 3 D. So yang ni untuk 4 wheel. 4 wheel just kita pulas saja. So yang ni handbrake, design lama, style lama ya. Okay, so yang ni boleh, kita boleh buka yang ni satu dengan dua drawer. Okay, kita try bawa kereta ni. Tempoh semua jalan. Lagi satu, brake Ford Everest ni memang padu lah. Brake dia memang cekap lah, puas hati. Kereta barang-barang bawa tak ada bunyi. Cuma dress shaft lah. Dress shaft dia kurang sikit lah. Bukan rosak, bukan ada masalah ke apa, cuma kurang sikit. Itu saja. Absorber okey lagi, absorber tak ada bunyi. Cuma ni enjin diesel, bunyi enjin kuat sikit lah. Itu biasa ya. Kalau petrol memang senyap, yang ni diesel bunyi kuat sikit.
tadi kita bawa ni, sekarang bawa bawa Andy. So itu dia, walaupun kereta ni mahal eh. So side mirror dia tak ada auto flip ya. Side mirror biasa saja. Tak ada auto flip. So nampak simple lah, dalam dia tak adalah apa tekan Swiss baton tu ni semua tak ada. Semua nampak simple je. So untuk aircon belakang kita boleh tekan kat sini. Kereta okey eh. Orang tengok steering rack pun okey lagi. Cuma dia apa bergegar sikit lah, macam apa dia punya drag shaft. Sebab 4 wheel ni dia tak adalah soft sangat eh. Kereta ni nak katakan soft dia tak adalah, sebab dia tinggi. Dia memang tak ada macam kereta, nak katakan kereta-kereta soft tu tak adalah. Dia nampak keras juga eh, kereta ni. Absorber dia pun masih keras lagi. So korang boleh tengok Hilux pun ada. Hilux RM40,000. Hilux ni harga susah nak turun. Kita boleh dengar bunyi enjin dia. Ni bunyi enjin. Dia cuma dekat handphone ni bunyi macam kuat lah, tapi sebenarnya tak adalah kuat sangat, enjin dia senyap je. Diesel memang standard enjin macam ni. So yang mana berminat nak beli, memang sesuai ya. Kereta ni nak buat family car pun boleh, nak masuk hutan pun boleh, nak masuk apa jalan kampung ke apa ke boleh. Kalau kita nak tinggikan pun boleh. Kereta ni standard sekarang absorber, boleh apa nak tinggikan pun boleh . So itu sahaja Ford Everest ya. Ford Everest tu sahaja. Saya buat video ni, saya buat video simple-simple je. So nak tahu lagi apa spek ke, dia punya apa-apa ke, terus call saya. Datang kedai, test drive kereta ni. Kalau rasa puas hati, kalau rasa korang boleh beli, korang rasa tak ada masalah bagi korang, boleh beli. Saya just buat video bagi iklan saja. Terpulang sama ada korang nak beli ke tak nak beli pun, tak ada masalah, kita boleh jadi kawan. Itu saja. So yang ni Ford Everest ada sebiji, Ford Ranger ada sebiji. Ford Ranger harga sama juga tahun 2007. Harga sama juga . Ford Ranger ada tahun 2007 macam ni juga. So itu saja. Assalamualaikum dan terima kasih. Kalau minat video ni tolong bagi like, subscribe ya. Okey, itu saja. Assalamualaikum.